semua. Baiklah, kita ada permainan kita yang ketiga ya. Ambil nafas dulu. Kami akan sediakan visual dan pemain-pemain kita perlulah alih suara cerita tersebut secara spontan. Itu sahaja. Senang kan? Okey. Senang sangat. Yang terbaik. Pandai-pandailah kau nak buat cerita apa. Janji kami faham ya. Tapi kalau boleh kelakar-kelakar sikit. Jadi saya perlukan 3 pemain iaitu Tim Ramboy, Nabi Boy dan juga Zizan Boy. Silakan. Setiap pemain akan ambil watak masing-masing ya. Jangan curi watak orang, pilih ya. Okey. 3, 2, 1, spontan. Apa yang kau masak ni? Bau macam busuk je. Taik ke apa? Tu tahu, ambil tu bersihkan barang tu semua. Kau ni kenapa masak tak sedap? Apa salah saya? Apa salah saya? Kenapa? Kau masak tak sedap kau tak? Kenapa awak pegang pinggan saya tanpa bertanya dulu? Sudahlah, biar aku saja yang tengok. Apa yang jadi ni? Entahlah, polis datang agaknya. Kepada semua. Ada kat sini, cermin mata aku ni. Siapa yang ambil tadi? Tak pulang balik. Saya tak pakai spek pun. Kau ambil ke? Aku pun tak tahu apa dia cerita. Aku pelaku? Sudahlah, jangan gaduh semua. Orang tak nak mengaku ya? Tak apa. Aku akan terus bertanya. Siapa? Korang ni semua apa kecoh-kecoh kat sini? Tolong tunggu kat toilet. Apa hal kau aku take spek aku? Mak aku punya suka lah. Spek mak aku tu. Aku nak tanya siapa yang curi spek mak aku. Siapa curi spek mak aku? Nampak ni? Ini dia buku jurnal yang membuktikan spek tu milik mak aku. Nampak? Sudahlah, biar aku saja yang fikirkan. Malam sekarang jangan gaduh. Dengar sini ya. Aku nak kahwin minggu depan. Aku nak kahwin 2. Nak kahwin 2? 2. Dan satu lagi, aku akan tambah lagi 1 menjadi 3. Dan korang semua mesti ikut jejak aku kan? Kita kahwin ramai-ramai ya? Datanglah, aku jemput. Nanti aku tempah kat kahwin. Bila aku dah tempah, korang semua mesti datang. Kalau tak datang, aku akan ajak orang lain datang juga. Macam tu. Dengar sini semua. Dia nak kahwin 5 lah. Dia nak kahwin 5. Dengar sini. Apa sebab aku tak dapat cakap dari tadi? Biar aku yang cakap. Mana watak akunya? Kau dah selesai kahwin, baik? Cina. Siapa kau? Kau siapa? Aku designer rambut yang kau nak kahwin tadi. Siapa curi spek aku? Ya, kau patut potong rambut kau. Biar saya yang datang macam ni. Okey. Saya nak bagi tahu awak kerana apa? Dia orang habis semua. Apa? Tak, memang bukan saya yang ambil spek tu, bukan saya. Saya tak curi pun. Bukan saya yang curi, tolonglah. Saya mampu beli 5, 10 pun boleh. Saya semayang ni orang. Kau orang Roger tidak. Awak nak beli saya makan? Boleh. Tolong. Kenapa? Weh, ada kudi-kudi.